Assalamualaikum, selamat sejahtera. Selamat kembali ke channel cikgu. Kali ini cikgu akan menerangkan tentang sistem endokrin, kelenjar-kelenjar yang terdapat di dalam sistem endokrin dan fungsinya. Jom belajar dengan cikgu. Tajuk pembelajaran kita adalah 12.6 Sistem Endokrin. Objektif pembelajaran pertama, menyatakan peranan kelenjar endokrin pada manusia. Kedua, mengenal pasti dan melabel kelenjar endokrin dalam manusia. Ketiga, menerangkan fungsi hormon yang dirimbiskan oleh setiap jenis kelenjar. Ini adalah kelenjar endokrin dalam sistem endokrin manusia. Di bahagian otak, terdapat hipotalamus dan di dasar hipotalamus terdapat kelenjar pituitari yang dikenali juga sebagai kelenjar utama. Di bahagian leher, kedua-dua lelaki dan perempuan terdapat kelenjar tiroid. Di atas ginjal terdapat kelenjar adrenal dan di antara ginjal terdapat pankreas. Bagi lelaki terdapat testis dan bagi perempuan ada ovari. Apakah sistem endokrin? Sistem endokrin terdiri daripada kelenjar yang merembiskan pengutus bahan kimia iaitu hormon. Kelenjar endokrin adalah kelenjar tidak berduktus. Hormon ini dirembis terus ke dalam aliran darah dan hormon hanya memberi kesan kepada sel sasaran yang spesifik untuk hasilkan gerak balas yang spesifik. Apakah fungsi hormon? Terdapat tiga fungsi utama hormon iaitu pembiakan, pertumbuhan dan homeostasis. Bagi pembiakan, hormon yang terlibat adalah hormon perangsang folikel, pelutinan, estrogen progesteron dan androgen. Bagi pertumbuhan, hormon yang terlibat adalah pertumbuhan perangsang tiroid dan tiroksina. Manakala, bagi homeostasis, hormonnya adalah insulin, glukagon, antidiuresis dan adrenalina. Ini adalah rajah lokasi kelencah pituitari di dalam otak. Kelenjar pituitari terdapat di dasar hipotalamus. Kelenjar pituitari merimbiskan hormon yang mengawal rimbisan kelenjar endokrin yang lain. Kelenjar pituitari terdiri daripada lobus anterior atau bahagian depan dan lobus posterior iaitu bahagian belakang. Kita akan membincangkan fungsi hormon yang dirimbiskan oleh dua bahagian kelenjar pituitari iaitu lobus posterior dan lobus anterior. Fungsi hormon yang dirimbiskan oleh lobus posterior adalah Satu, hormon antidiuresis. Organ sasarannya adalah tibul ginjal untuk merangsang penyerapan semula. Kedua, hormon oksitosin organ sasarannya adalah otot uterus untuk merangsang pengejutan otot uterus semasa kelahiran dan kelenjar susu untuk merangsang pengeluaran susu daripada kelenjar susu. Fungsi hormon yang dirimbiskan oleh lobus anterior atau bahagian depan kelenjar pituitari. Terdapat lima hormon yang akan dirimbiskan oleh lobus anterior kelenjar pituitari. Hormon yang pertama adalah hormon pelutinan. Organ sasarannya adalah ovari untuk merangsang ovulasi, perkembangan korpus luteum dan rimbisan estrogen dan progesteron. Kedua, organnya adalah testis untuk merangsang rimbisan testosteron. Hormon yang kedua adalah hormon pertumbuhan. Organ sasarannya adalah tisu lembut atau tulang untuk merangsang pertumbuhan, sintesis protein dan metabolisme lemak. Hormon yang ketiga adalah hormon adrenal cortico. Organ sasarannya adalah korteks adrenal untuk merangsang korteks adrenal merimbiskan hormon aldosteron. Keempat adalah hormon perangsang tiroid. Organ sasarannya adalah kelenjar tiroid. Untuk merangsang tiroid merimbiskan hormon thyroxine. Hormon yang kelima adalah hormon perangsang folikel. Organ sasaran hormon ini adalah ovari untuk merangsang perkembangan folikel dalam ovari dan yang kedua adalah testis untuk merangsang spermatogenesis. Apakah hormon perangsang? Hormon perangsang adalah hormon yang mengawal atur rimbisan kelenjar hormon yang lain. Contoh, yang pertama adalah hormon perangsang tiroid dari kelenjar pituitari merangsang kelenjar tiroid. Contoh kedua adalah hormon adrenokortikop dari kelenjar pituitari yang merangsang kelenjar adrenal Terdapat hormon yang bertindak secara langsung ke organ sasaran. Contoh hormon daripada kelenjar pituitari iaitu 1 hormon pertumbuhan, 2 hormon oksitosin dan 3 hormon antidiuresis. Hormon-hormon ini akan bertindak terus ke organ sasaran, contohnya oksitosin bertindak terus ke otot uterus. Ini adalah situasi hipotalamus merimbiskan hormon perimbis gonadotrofin yang merangsang kelenjar pituitari untuk merimbiskan FSH atau hormon perangsang folikel dan LH atau hormon pelutinan ke dalam darah. Terdapat lima kelenjar endokrin manusia yang akan dibincangkan. Kelenjar yang pertama adalah kelenjar tiroid. Kelenjar ini terdapat pada leher manusia dan berbentuk seperti rama-rama. Kelenjar tiroid merimbiskan hormon tiroksina. Sasarannya adalah semua tisu. Fungsi hormon ini adalah untuk meningkatkan kadar metabolisme, meningkatkan suhu badan dan mengawal atur pertumbuhan dan perkembangan. Kelenjar kedua adalah kelenjar pankreas seperti yang dibulatkan di dalam rajah ini. Terdapat dua jenis hormon yang dirimbiskan oleh pankreas. Hormon yang pertama adalah hormon insulin untuk mengurangkan aras glukosa dalam darah dan menukarkan glukosa berlebihan kepada glikogen. Hormon yang kedua adalah hormon glukagon untuk meningkatkan aras gula dalam darah dan menukarkan glikogen berlebihan kepada glukosa. Sasarannya adalah otot dan tisu adipus. Kelenjar yang ketiga adalah kelenjar adrenal. Kelenjar adrenal ini terdapat di atas ginjal. Terdapat dua jenis hormon yang akan dirimbiskan oleh kelenjar adrenal. Hormon yang pertama adalah hormon aldosteron. Sasarannya adalah ginjal. Fungsi hormon ini adalah untuk meningkatkan penyerapan semula garam mineral di dalam ginjal. Hormon yang kedua adalah hormon adrenalina Sasarannya adalah tisu otot, hati dan jantung. Fungsi hormon ini yang pertama, meningkatkan aras gula dan asid lemak dalam darah. Yang kedua, meningkatkan kadar pernafasan dan degupan jantung. Yang ketiga, meningkatkan kadar metabolisma dan mengecutkan salur darah. Kelenjah yang keempat adalah ovari. Ovari akan merimbiskan hormon Estrogen, sasarannya adalah gonad, kulit, otot dan tulang. Hormon ini adalah untuk merangsang perkembangan ciri-ciri seks sekunder perempuan dan kematangan folikel, seterusnya memperbaiki serta merangsang penebalan dinding uterus. Hormon yang kedua adalah hormon progesteron. Sasarannya adalah gonad, Fungsi hormon ini adalah untuk merangsang perkembangan dinding uterus dan pembentukan plasenta. Kelima adalah testis. Dari rajah, kita boleh mengenal pasti kedudukan testis. Testis ini akan merimbiskan hormon testosteron. Sasarannya adalah gonad, kulit, otot dan tulang bagi lelaki. Fungsinya adalah untuk merangsang perkembangan ciri seks sekunder dan merangsang proses spermatogenesis. Rajah ini menunjukkan apabila kita berhadapan dengan situasi cemas ataupun dalam keadaan lawan atau lari terhadap situasi tersebut. Apa yang berlaku adalah hipotalamus akan menghantar impuls saraf ke medula adrenal ataupun lebih spesifiknya ke sel medula adrenal yang akan merimbiskan dua jenis hormon iaitu hormon adrenalina dan noradrenalina. Hasil daripada rimbisan hormon ini akan menghasilkan gerak balas iaitu meningkatkan denyutan jantung, meningkatkan kadar pernafasan, meningkatkan tekanan darah, meningkatkan aras glukosa darah dan meningkatkan aktiviti metabolisma. Seterusnya, dalam situasi ini, jantung mengepam oksigen dan glukosa ke otak dan otot rangka. Otot rangka mendapat tenaga tambahan untuk berlawan atau lari dengan cepat. Di sini kita dapati sistem endokrin dan sistem saraf bekerjasama. Ini akan menghasilkan gerak balas yang serta-merta dan akhirnya badan kembali ke julat normal. Persamaan antara sistem endokrin dan sistem saraf Pertama, kedua-duanya mempunyai tisu atau organ sasaran. Yang kedua, kedua-duanya menghasilkan gerak balas terhadap sesuatu rangsangan. Yang ketiga, kedua-duanya berfungsi menyelaraskan segala aktiviti badan dan kedua-duanya membawa maklumat. Jadual ini menunjukkan perbezaan antara sistem endokrin dengan sistem saraf. Sistem saraf terdiri daripada rangkaian neuron manakala sistem endokrin terdiri daripada kelenjar tanpa duktus. Dalam sistem saraf, utusan dihantar dalam bentuk impuls bioelektrik melalui neuron manakala dalam sistem endokrin utusan diangkut oleh hormon melalui aliran darah. Dalam sistem saraf, tindakan saraf adalah cepat dan serta-merta. Manakala, gerak balas yang dirangsang perlahan dan berpanjangan bagi sistem endokrin. Dalam sistem saraf, tempoh kesan atau pengaruhnya adalah singkat. Manakala, bagi sistem endokrin, tempoh kesan atau pengaruhnya adalah lama. Untuk sistem saraf, ia mengawal tindakan terkawal dan luar kawal, tetapi sistem endokrin hanya mengawal tindakan luar kawal dalam sistem saraf, sasarannya adalah efektor atau neuron lain, manakala sistem endokrin, sasarannya adalah tisu atau organ yang mempunyai reseptor spesifik. Sekian saja untuk subtopik kali ini. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe channel cikgu. Kita akan berjumpa lagi untuk subtopik yang akan datang. Bye!